Kes pertama positif COVID-19 varian Omicron dikesan membabitkan seorang pelajar sebuah universiti swasta di Ipoh. Dipercayai tiba dari Afrika Selatan melalui Singapura pada 19 November lalu. Justru Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin meminta orang ramai agar tidak panik dengan kewujudan varian tersebut dan perlu kekal mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Menurutnya lagi, pelajar 19 tahun itu telah menjalani ujian RT-PCR COVID-19 setibanya di pintu masuk antarabangsa lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Kita telah melaksanakan satu ujian ataupun satu contact tracing yang agak mendalam terhadap kes ini untuk kita tahu siapa yang terlibat ataupun siapa yang berada di di persekitaran kes tersebut, termasuklah kepada mereka yang berada dalam pesawat, termasuklah mereka yang check-in kepada kawasan yang sama di KLIA, dan siasatan masih lagi diteruskan untuk memastikan bahawa tidak ada jangkitan seterusnya kepada orang-orang lain. Pelajar itu menggunakan bas yang disediakan oleh pihak universiti untuk ke Ipoh. 8 individu yang terdiri daripada pemandu, penumpang bas serta rakan serumah pelajar terbabit telah melalui ujian saringan kontak rapat serta kuarantin wajib. Ujian sampel pertama dan kedua ke atas semua kontak rapat juga disahkan negatif.